Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia taufik dan hidayatnya telah memperkenankan kita berada di dalam satu majlis yang dimana tak lain dan tak bukan ialah majlis menazahirkan rasa kegembiraan kita dengan kelahiran baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah salah satu daripada tanda-tanda keimanan seseorang Muslim, iaitu tanda cintanya kepada baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya saya mulakan ceramah kita pada malam ini dengan firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi. Ya, arti ayat ini Allah berfirman, sesungguhnya Allah dan sekalian malaikat-malaikatnya berselawat atas Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya. Ayat yang ke-56 daripada surah Al-Ahzab. Jelas daripada ayat ini Allah Subhanahu wa taala telah meletakkan satu kemuliaan yang luar biasa kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Tidak ada di dalam Al-Quran yang dimana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan sesuatu perintah kepada hamba-Nya yang Allah mulakan dengan zatnya yang suci dan para malaikatnya yang mulia. Tak ada. Umpamanya Allah perintahkan perintah sembahyang, Allah tidak sebut yang Allah pun sembahyang. Allah perintahkan puasa, Allah tak sebut Allah pun berpuasa. Dan demikianlah seterusnya semua perintah-perintah yang Allah perintahkan di dalam Al-Quran. Tetapi sebelum Allah perintahkan orang beriman untuk berselawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sebutkan dulu yang Allah sendiri dan sekalian malaikat-malaikatnya berselawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang beriman, berselawatlah atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Di sinilah kita lihat bagaimana kemuliaan, kebesaran, keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai kekasih Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab itulah sebagai orang yang beriman, kasih cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak berbelah bagi. Bahkan dia mestilah merupakan kasih cinta yang mutlak, iaitu yang sepenuhnya dan yang terutama sekali dan yang pertama sekali daripada sekalian cinta-cinta yang lain. Barulah benar iman seseorang itu. Ini telah ditegaskan oleh baginda Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sepotong hadisnya.
la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Artinya, belum sempurna iman seseorang kamu sehingga aku terlebih dikasihinya, lebih dari ayahnya, lebih dari anaknya, dan lebih dari manusia seluruhnya. Hadis sahih diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari dan Imam Muslim. Jelas dari hadis ini, tuan-tuan dan puan-puan, andai kata kalau kita cinta ibu ayah kita lebih dari kasih cinta kita pada Rasul sallallahu alaihi wasallam, ataupun sesiapa yang lain, kita lebih cinta lebih daripada Rasul kita sallallahu alaihi wasallam, kita belum lagi beriman. Pernah satu masa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan beliau berkata, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku cinta kepadamu lebih dari segala-galanya selepas cintaku pada diriku dulu. Maknanya dia cinta pada dirinya dulu, kemudian baru cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda menjawab, la ya Umar, la, belum lagi sempurna iman wahai Umar. Maka Sayyidina Umar pun berkata, ya Rasulullah, aku cinta kepadamu lebih dari segala-galanya, bahkan lebih daripada diriku sendiri. Maka jawab baginda, al-an ya Umar, al-an, sekarang inilah baru sempurna imanmu, sekarang inilah baru sempurna imanmu. Ya, begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Keimanan kita tidak dinamakan iman yang sempurna, iman yang dituntut oleh Allah, sehinggalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia yang tercinta kepada kita, lebih daripada ibu ayah, lebih daripada isteri suami, lebih daripada anak penak kita, lebih dari siapa saja, bahkan lebih pada diri kita sendiri. Kenapa? Ibu ayah kita kan banyak jasa kepada kita. Maaf tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah memang banyak jasa kepada kita. Ibu melahirkan kita, ayah mencari rezeki untuk membesarkan kita, tetapi tak ada siapa pun yang lebih jasanya kepada kita daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Segala apa yang kita dapat dari ibu ayah, dari kawan, daripada isteri, daripada suami, hanya berbentuk keduniaan sahaja. Habis di dunia, habislah dia. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah membawa kepada kita Islam, telah membawa kepada kita iman, telah membawa kepada kita hidayat. Dengan Islam dan iman hidayat inilah yang akan menyelamatkan kita dari dunia sampai akhirat buat selama-lamanya. Siapakah yang dapat memberikan kita kenikmatan yang seperti apa yang telah Rasul sallallahu alaihi wasallam beri pada kita? Tak ada. Ustaz, ibu ayah kita pun didik agama pada kita. Tanya kita balik, agama yang dia didik pada kita siapa yang bawa? Kalau bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan sebab itulah di sini kasih seseorang beriman mestilah lebih kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kasih pada Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan satu perkara kecil. Selain daripada dia merupakan syarat sah keimanan dan kesempurnaan seseorang muslim, dia juga adalah merupakan satu ibadat yang amat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, lebih dari segala-gala ibadat yang lain. Kenapa saya katakan demikian? Telah datang sepotong riwayat hadis, jaa arabiyyun ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, ya Rasulullah, mata sa'ah?
Faqal ma a'datta laha. Faqal ma a'dattu laha kathiras salatin wala siyamin illa anni uhibbullah wa rasulah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mar'u ma'a man ahab. Artinya, telah datang seorang badui kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang badui ini orang padang pasir lah, kita kata orang kampung lah. Beliau bertanya, ya Rasulullah, bilakah kiamat? Mungkin kita hari ini pun tanya, bila nak kiamat? Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengalihkan persoalan bila kiamat yang tak penting kepada soalan yang lebih penting. Apa dia? Nabi bertanya kepadanya, apakah yang telah kau siapkan untuk kiamat itu? Bila kiamat tak penting, tapi soalannya, apa yang kita siapkan untuk kiamat? Sebab semua kita ini akan menghadapi kiamat. Kiamat ni tuan-tuan ada dua. Qiyamatul sughra, kiamat yang kecil. Qiyamatul kubra, kiamat yang besar. Kiamat yang kecil ialah mati. Idza mata ibnu Adam faqad qamat qiyamatuh. Dalam suatu hadis yang lain Nabi bersabda, bila matilah seorang anak Adam, telah bangkitlah kiamat untuk dirinya. Dirinya sudah masuk akhirat, sudah masuk alam barzakh, sudah nampak malaikat, sudah nampak nikmat kubur atau azab kubur. Jadi dia sudah masuk alam akhirat, sudah masuk dia dalam kiamat untuk dirinya. Dan kiamatul kubra, kiamat yang besar, ialah bila hancurlah dunia, langit, bulan, bintang, segala-galanya. Jadi jangan kita terpesona, lambat lagi kiamat, masjid istighfar ni penuh, Masya Allah, lambat lagi kiamat, orang hadir majlis maulidin Nabi ramai. Yalah, itu kau mengatakan kiamat yang besar, tapi diri sendiri kita akan kiamat yang hampir pada kita, sedang kita masih lalai dan leka. Jadi mari kita dengar apa jawapan orang yang ditanya Nabi, apakah yang kamu sediakan untuk kiamat? Jawabnya, saya tidak menyiapkan sembahyang yang banyak atau puasa yang banyak, tetapi yang ada padaku ialah aku cintakan Allah dan cinta pada Rasulnya. Masya Allah, dia sembahyang wajib lah, tapi sembahyang sunat ni tak banyak. Puasa wajib adalah, tapi puasa sunat tak banyak. Sedekah, kalau katakan zakat wajib, kalau dia ada harta lebih, dia ada keluarlah zakat wajib. Tapi sedekah sunat tu kuranglah, mungkin dia pun tak banyak harta, tapi yang ada dalam hatinya cinta pada Rasul, cinta pada Allah. Ini dia punya hati sangat cinta pada Allah dan Rasul. Apa jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Al mar'u ma'a man ahab. Manusia itu di akhirat akan bersama-sama dengan orang yang dicintainya. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Kalaulah sekiranya betul lah katanya dia cinta pada Allah, cinta pada Rasul, dia akan sama-sama Allah dan Rasul dia di akhirat. Kalau sekiranya hidup dia di dunia, dia cinta pada bintang filem, pada pelakon-pelakon, pada penyanyi pop, kepada penjoget-penjoget, maka besok ke akhirat dia sama-samalah dengan penyanyi-penyanyi pop, dengan penjoget-penjoget dan dengan pelakon-pelakon tu. Ikutlah, kita pilihlah nak dengan siapa kita ke akhirat. Nak dengan alim ulama, nak dengan orang-orang solehin, nak dengan para nabi-nabi, atau dengan penyanyi-penyanyi, pelakon-pelakon. Ini aku ni peminat tau, ini aku betul-betul minat dia lah, favorite aku lah pelakon ni, penyanyi ni. Besok sama-sama dia lah. Kalau dia masuk syurga, alhamdulillah, masuklah kita.